Hi guys, assalamualaikum, my name is, welcome back to my channel. 1, 2, 3, let's go! Tak ikhlas lah jadi suami. Topek lah. Masa bercinta dulu, baby boleh tunggu 2-3 jam ni. Masa kahwin. Harik lah baby ni. Setiap hari kena menunggu masalahnya. Mana ada. So kita nak pergi balat. Balat ni macam market. So dia ada pasar masak dengan pasar kering. And then kita nak pergi grocery. So nak beli barang grocery sebab bulan baru kan, so kita kena beli barang. Bye. Bye. Tapi nak pergi mana? Mana? Kita nak pergi sana dalam 2 km tau. Kita jalan je. Kalau masa pergi jalan tak apa, sebab jalan dia turun bukit. Tapi kalau masa balik korang tak naik bas ke, tak naik apa-apa, masa korang jalan memang korang macam mendaki bukit lah. Baby ada apa-apa ke dengan dia? Ya, gila ke? Kita tak sampai lagi kat balai. Tapi ni like on the way nak pergi balai. So ada kedai, kita singgah lah. Sejak kahwin ni kan, dia jadi macam makcik-makcik yang sukakan tapu eh. Kita dah on the way nak pergi bawah dekat balet. And then, kalau korang boleh tengok, dia banyak kedai perabot dekat sini. Tengok, cantik tau perabot dia. Tengok warna emas. Abah ni, dia pantang nampak ikan tau. Dia pantang nampak ikan, dia pantang nampak binatang. Dia tak tahu. Kita ni bukan tak nak bagi tau. Satu, yang dekat Malaysia punya ikan. Sampai gelap tau ikan tu. Sebab tak ada filter. Bukan bagi alasan. Memang tak basuh pun. Memang tak basuh pun ikan tu. Ikan tu memang. Ikan sungai. Kita orang dekat rumah tu macam curious. Ikan tu hidup lagi ke tak? Ada orang bagi makan ke tak? Ikan tu memanglah bagi makan. Lepas tu, ya Allah. Genap. Kesian ikan tu. Tak ada bubur. Tak dulu. Apa? Bela kucing. Lepas tu bela kucing. Lepas tu bela hamster. Dah sekarang bela saya je. Tak saya. Okay. Sesak tu kat dalam ni. Tak, hari tu Anis tak pernah masuk tau kat dalam ni. Ni saya pakai blazer. Lain macam, elegan. Bosannya. Besar sangat. Besar tangan. Beli ayam. Kita dah beli ayam. Ayam. Anis terikut sangat pun sebab dalam balik tu, ya Allah, bersesak-sesak dengan banyak barang. Mama ni nak makan apa, kebab pula. Oh, wajib. Wajib kalau datang balik wajib. Tapi dah banyak kali kita datang tak makan pun. Lama tak akan mengidam. Tutorial how to eat. Wih, kau ni.
lagi. Mana lemak ni? Ni lemak-lemak. Untuk balut. Sepertilah balut macam mana lah. Tengok gurut no. Feeling. Oh ya, jangan oh ya. Bungo baby ni. Ada ayam. Nyem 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 nyem. Masin tu. Tak ada apa, tak ada apa. Masin tu sebab memang dia masin. Ya, betul. Bukan air tangan. Bukan air tangan, bukan bukan. Jok ke ya, ni ya. I belum. Mama cakap kebab tu rasa masih sikit sebab air tangan orang. Air dah hiyo orang jatuh, pap, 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 pap. I belum. Masih ke apa kalau kelas tu? Ingat. Masih puri. Mana? Mana letih? Mana nanti? Tawa? Tawa ebe.